Nak menang bukan senang. Kalah bukan bererti mengalah. Yang penting terus mencuba. Cuba sampai berjaya. Dan semangat. Semangat tak terhenti. Mesti cabar lagi. Cabar diri sendiri. Sertai kami di sesi bertemu peminat bersama Hafiz Syahrin di stesen Petronas Petaling Utama 26 Oktober ini jam 5 petang. Ayuh semua, mesti cabar lagi.